प्रेजेंट शाहीन प्रोडक्शन। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। एता मोबाइल लाले दुकान है तगियन के कार्ड मेरा मोबाइल है चिको जेता माता गाने तो बड़ा बेताब आ चलो लाले आए थी के गल है जान तो हा के देख जासी अब। Assalamualaikum, waalaikumsalam ji, kiale. Syukur ya maulik dah. Sabtke jamat sabtke, mainu card ek cahida. Card nang? Ah teo. Kitne endo card? Ya, 2GB dah deh cah mainu. 2GB dah. Ah, ya dah cikang kan saya ni orang lumur jah hobe, selain ni hobe mainu tau di bari ya tau di. Cakulunya ada berisi dan cakulunya ada. Cakulunya ada lupa kacau, mainu tu Masih salah ini sama. Ayo. Kitanya pasi apa? Pasi itu dengannya 200. Ya. Kau birah benda itu sendiri. Online shop nahi. Kau tuh 600 hek benda itu nalek farimi ter. Mere boleh farimi nalek. Acha. Pasi kau. Pasi. Dia begini asal kau tak Allah asal tadi baca cuma kamu wala ya. Nalek. Ayo. Sehita eh. Atau orang satu orang pernah itu dia asih kau coba nahi. ठीक है औलान शाह पर नाम देना शाह तब तू सीता करीब बंदा छोड़ तो सीख ले यार जब तक देगा और बेटा यो जाएगा गोंदने ऐसी सुबह तभी मैं लुटाई कितने भाई ना पैसा